Malaysia akan meminta penjelasan Kesatuan Eropah EU berhubung dakwaan sijil digital COVID-19 Kesatuan Eropah yang hanya mengiktiraf vaksin AstraZeneca yang diluluskan Agensi Perubatan Eropah. Menurut Menteri Penyelaras PIK, Khairi Jamaluddin, satu pertemuan akan diadakan bersama wakil EU di Malaysia berhubung perkara itu. Pendirian Malaysia adalah sekiranya vaksin itu adalah vaksin yang diterima oleh WHO, maka kita mohon supaya negara-negara lain juga mengiktiraf mereka yang dah diberi vaksin tersebut. Yang kedua, kita juga harap bahawa tidak ada diskriminasi dari segi daripada kilang mana vaksin itu datang, sebab kilang AstraZeneca menggunakan formula yang sama, sama ada kilang di Eropah ataupun kilang di India ataupun kilang di Korea Selatan ataupun kilang di Thailand. Semua vaksin dia sama. Tegasnya, tindakan mengasing-asingkan kilang tertentu adalah tidak adil, terutama kepada negara yang mendapatkan vaksin AstraZeneca daripada negara lain. Tambahnya, Malaysia juga akan berbincang dengan Kerajaan Arab Saudi berhubung penggunaan vaksin dari China yang tidak diiktiraf negara itu. Perkara tersebut perlu di peringkat antarabangsa dan mengharapkan tiada diskriminasi. Malaysia antara negara yang menggunakan vaksin AstraZeneca daripada pengeluar SK Bioscience Korea Selatan dan Siam Bioscience, Thailand.